Deputy Prime Minister Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi says more affordable housing for low and middle income civil servants will be in the pipeline once the cabinet passes a proposal on the matter. Dr. Ahmad Zahid warns that developers will be blacklisted if their project to build houses for civil servants end up abandoned. He said this after launching the Civil Servants Housing Convention on Wednesday. Dr. Ahmad Zahid says a review is needed to ensure that government workers in the lower and middle income groups have access to affordable housing. Saya amat menyokong bahawa dasar perumahan negara, terutamanya yang melibatkan pegawai-pegawai dan kakitangan kerajaan yang kurang mampu untuk membeli. Ini jelas daripada beberapa permasalahan yang sedang dihadapi. Saya amat faham. Terutama ada 18 kawasan perumahan yang terbengkalai, di mana pegawai dan kakitangan kerajaan ada mengambil pinjaman tetapi rumah tersebut terbengkalai. Sewa rumah terpaksa dibayar kerana mahu duduk. Pada waktu yang sama, pinjaman perumahan juga terpaksa dibayar. Oleh yang demikian, saya meminta SPNB, Serikat Perumahan Nasional Dahan, segerakan supaya rumah-rumah terbengkalai ini dipersiapkan demi kepentingan pegawai dan kakitangan kerajaan, terutamanya terdapat anggota-anggota tentera dan polis yang telah meminjam daripada LPPSA atau institusi kewangan tetapi rumah-rumah berkenaan terbengkalai. Pertanggungjawaban ini bukan terletak 100% kepada kerajaan kerana yang membengkalaikan rumah ini adalah pemaju-maju perumahan swasta. Mereka bertanggungjawab sepenuhnya. Tetapi peminjam-peminjam perumahan ini, pegawai dan kakitangan kerajaan menyalahkan kerajaan. Seolah-olah kerajaan yang membengkalaikan. QPAC's President Dato' Azimuddin had asked for a review of the housing policy to allow civil servants to buy more affordable houses.